네. 시간. 가가. I'll take it. Boom. You lie. Target is over here. Primary objective. Clock's ticking. Make your way to the target. Enemy soldier nearby. Frag out. Enemy UAV active. What's that? Enemy UAV active. Oh, perang. Verdansk is coming back after multiple large contact creators. Back point it. Because I really love for dance. Take your fire over here. Good thing I go. Guys, nah. Yo. Sorangi, sorangi. Tidak ada bahaya belakang kita. Kang gue duit. Aduh, saya ada peluru indah dalam tu. Ada serang git, serang git. Thank you. Thank you. Alright. Yeah, landing atas atas kita. Jap, kau ambil kontrak kalau. Contract time expired. Contract fail. Tempat. Oh, kawannya sok. Di gawang at depan at. Gua gas enggak. Lebih scan sekali lagi. Gebas ya kata. Depan aku tuh. Belakang kok Ed. Precision, precision, precision. Aduh, kena jauh aku. Nice. Pakai terus kalau depan belakang dede ramai orang tu. Hmm. Aduh. Lebih orang sih. Oi. Apa lagi? Wow. Di sini ada pistol atau? Oh, aduh.
Oh, dah hia, patutlah. Dah ejak terang dua lo. Boleh kah? Julian ada tangkap. Pistol. Ah, pistol. Nah. Okey. Ada orang ah. Debah tu pun ada orang jiwa lah. Oh, Robi pula eh. PDS. PDS. Kata aku. Pula lu masih dan one hit, one hit tu. Something wrong dengan kontrol aku. Bodoh nak tu. Ada orang against all odds. Bapa RG apa? Tinggal 40 lagi. Sebab aku kosong. Ya dah. Aku ada pistol sih. Ya pakai nebula round saja. Dari tepi. Aku ada PDS. Oh, lighthouse ada orang. Sini kita mau lari tak? To the left. Left ah. Go to this area. Tanda purple. To the left. Ada orang atas, ada orang atas atap lah. Jaga, jaga, jaga. Left or winery lah. Yap. Melompat tepat aku. Sini aku mau nembak. Orang nembak ya. Up. Ya, Robby. Not cool, bro. You, I got you, I got you, I got you. Come on, keluar. Enemy dropping into the AO. Depan kita. Tak. Enemy UAV active. Kami, amal lah. Atas ya. Up. Ada orang dalam. Nice. PDS. Secel yep. Gosong, secel gosong. Boleh ambil barang kau tadi. Aduh dari belakang. Oh, dari luar. Bang chat tu. Aduh. Kayaknya seorang belum mati ya. Woi. Kenapa kau keluar, boy? Mau beli itu. Ini mungkin deh. Aku duit tu. Berapa beli seorang dah toh? Aku dah turun dah. Gunakan. Dah. Mau ambil weapon kembali sehat ya? Stop. Oke, okay. Sedap masih di sini. Stop banyak barang kok. Nah, atas bumbung tuh ah. Kita cukup duit sebenarnya untuk beli seorang ini. Drop the money. I will go buy. Gak ada gas mas. Dalam lah. Belakang dari belakang. Dari rumah dia bah. Belakang ya. Oh no. Aduh. Dia nya. Dari sini tu seorang lagi tu. Tak. Belakang kita. Pergi jap, si Samad tu. Gas laju tak? Oh, saya tak. Okay. Thank you.
Kuplet lah. Sama. Ah, kita pun dah lah. Ini juga. This is the vibe. This is Phoenix 3, strike inbound. Gas is closing in. You're losing ground. Move it. No one has on that run. Ah, batok ya. Dalam nun, dalam guys. Lu ya. Nih atas ya. Oh, buyback ya. Katanya beli. Punya lambat belon toh. Ya kawannya seorang. Apalah kawannya mau kola. What you gonna do, boy? Do you realize how dead are you, boy? Ih, tiba itu. Nice. Execute-nya. Nice. Ayah, dia orang. Mesti against all odds. Mesti mau amiga bas mah. Lupa aku mau ya stream nete ya save stream record gameplay cepat gitu ke weapon no. Aku main putih aja lah te sama kira te siapa ndak pun ambil aja lah. Pakai dua SMG ya. Aduh. Dua kumpul Blixen dengan nama Gera juga. Orang pun nama Gera power sekali kumpul lah nama Gera kelak macam apa. Yo, 19 kills. The best female Warzone ever.